Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, Kanta 744 pagi. Kami mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Perdana Menteri selamat tiba di Singapura pada pukul 10 malam tadi bagi lawatan kerja 2 hari sempena sesi pemukiman pemimpin kedua-dua negara. Dalam rangka lawatannya, Perdana Menteri jadual mengadakan pertemuan bersama rakan sejawat Lee Hsien Loong. Satu kenyataan bersama akan dikeluarkan hasil sesi pemukiman 2 hala mengenai pelbagai perkara. Liputan 5G di kawasan berpenduduk di Sabah telah mencapai hampir 50% setakat September lepas. Menteri Komunikasi dan Digital memaklumkan 401 daripada 622 tapak 5G yang dirancang juga telah berjaya disiapkan. Bagi rangkaian 4G pula, liputan jalur lebar mudah alih telah mencapai lebih 90% di kawasan berpenduduk sehingga suku kedua tahun ini. Menteri Komunikasi dan Digital turut maklumkan 500 penduduk di Kampung Langsat Ranau Sabah menerima akses internet kelajuan tinggi menerusi pemasangan peranti Starlink. Pemasangan peranti menerusi projek Proof of Concept itu merupakan penyelesaian interim sementara menanti menara telekomunikasi menerusi pelan jalinan digital negara siap kelak. Program Smart Sawah Berskala Besar Alas Kinchan terus diperhebat di seluruh negara. Menurut Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, antara fokus adalah projek pertanian bersepadu Terengganu Utara yang menunjukkan peningkatan peratusan padi hampir sekali ganda. Program skala besar yang akan diperkenalkan akhir tahun 2021 yang diperkenalkan pada akhir tahun 2021 itu melibatkan hampir 10,000 pesawah dengan keluasan lebih 26,000 hektar. Subjek baru mengenai keusahawanan dan kewangan perlu diperkenalkan di peringkat sekolah menengah. Timbalan Menteri Kewangan Satu berkata pengenalan subjek tersebut membolehkan pelajar didedahkan dalam perusahaan mikro kecil dan sederhana sejak awal. Kurikulum itu disaran diperkenalkan mulai tingkatan 1 hingga 6. Susulan penemuan mayat tanpa identiti di Jeti Maritim Kuala Kurau pada Sabtu, Polis Perak mengesahkan mayat merupakan seorang wanita berusia 23 tahun yang dilaporkan hilang 27 Oktober lalu. Mangsa dipercayai keluar dari rumah dan mempunyai masalah kesihatan selain kemurungan. Punca kematian belum dapat dikenal pasti akibat perebutan mayat. Seorang pengurus syarikat di Bau Sarawak kerugian RM160,000 setelah menjadi mangsa penipuan pelaburan dalam talian. Pesuruhjaya Polis Sarawak berkata mangsa dilaporkan tertarik dengan iklan pembelajaran pasaran saham di laman Facebook. Mangsa telah melakukan 5 transaksi pemindahan wang ke 2 akaun bank atas nama syarikat yang berlainan. Sebanyak 1,213 aduan berkaitan gangguan seksual diterima setakat ini. Angka itu diperoleh sepanjang 12 siri Jeraya Wara Kasih KPWKM dan Advokasi Anti Gangguan Seksual seluruh negara. Daripada keseluruhan aduan berkenaan, sebanyak 351 atau 28.9% melibatkan mangsa lelaki. Jabatan Kedua Sdn Bhd JKSB menafikan dakwaan terdapat sebahagian struktur Jabatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah retak seperti video yang tular di media sosial. JKSB maklumkan struktur jabatan dalam video berkenaan adalah berbeza sama sekali. Semua pihak digesa menghentikan penularan video tersebut bagi mengelakkan kekeliruan dalam kalangan orang awam. Menteri Besar Negeri Sembilan mendedahkan premis berkadar sewa rendah termasuk dijadikan asrama dan transit sebelum warga asing dihantar ke negeri jiran antara faktor kumpulan berkenaan bertumpu dinilai. Hal itu memberi kesan kepada masyarakat sekitar berikutan ada antara mereka yang melanggar undang-undang. 3 PPS dibuka di Sungai Petani berikutan hujan lebat dan menyebabkan banjir berlaku di beberapa lokasi semalam. Menurut Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kuala Muda, jumlah penduduk terjejas bagi ketiga-tiga lokasi berkenaan adalah 110 orang daripada 35 keluarga. Hujan lebat sejak pukul 5.30 petang semalam menyebabkan limpahan air selain berlakunya air pasang besar. 4 lokasi di Kedah dikenal pasti berisiko berlaku fenomena air pasang besar selama 3 hari bermula semalam. Lokasi terlibat ialah Kuala Kedah, Kota Kuala Muda, Kuala Yan dan Kuala Jerlun. Fenomena air pasang besar boleh mencapai ketinggian ombak sehingga 3 meter. Ia dijangka berlaku pada awal pagi iaitu antara pukul 12.30 malam hingga 2 pagi.
Jumlah penduduk terjejas banjir di Perak mencatatkan peningkatan kepada 92 orang. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri maklumkan dua PPS masih beroperasi. PPS Dewan Serbaguna Padang Tembak yang dibuka sejak minggu lalu menempatkan 50 penduduk daripada 14 keluarga. Manakala 41 penduduk daripada 9 keluarga pula dipindahkan ke PPS Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak. Di Perlis, 7 buah rumah rosak susulan kejadian ribut di Kampung Padang Besar, Kurung Anai, Arau. Ia merupakan kejadian kedua berlaku yang mengakibatkan 4 buah rumah di rancangan perumahan awam Mata Air 2 terjejas. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis sedang menyelaras serta mengemaskini angkaran kerosakan setiap rumah terlibat. Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional mengaktifkan skuad Unity dalam menghadapi sebarang kemungkinan banjir menjelang musim monsun timur laut bulan depan. Skuad Unity dianggotai penduduk di kawasan rukun tetangga berfungsi membantu penduduk terjejas di samping bekerjasama dengan lain-lain agensi bagi memastikan keselamatan penduduk terjamin. Semua pihak diminta menjaga sensitiviti rakyat Palestin yang berdepan kekejaman paling dahsyat di Gaza. Itu nasihat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Haliwal Agama, Datuk Dr. Mohamad Ain Mukhtar kepada orang ramai berhubung penganjuran aktiviti yang tidak sesuai ketika ini. Rakyat Malaysia terus bangkit bersolidariti berjuang nasib Palestin. Di Melaka, himpunan sejuta pembela Palestin berlangsung di perkarangan Stadium Hang Jebat, Kerubung semalam. Menurut Ketua Menteri, himpunan turut disertai lebih 47 badan bukan kerajaan NGO dari seluruh negara. Lebih 2,000 warga Felda wilayah Jengke desak PBB dan OIC untuk segera hentikan jenayah perang dan pembunuhan beramai-ramai di Gaza. Jengke menjadi wilayah pertama di Maran tampil berani menggesa bantahan terbabit yang turut disertai 10 badan bukan kerajaan. Sebanyak 60 daripada 67 projek Point of Presence POP yang dirancang dalam fasa 1 berjaya disiapkan setakat ini. Ia melibatkan 6,000 premis menerima perkhidmatan internet jalur lebar berkelajuan tinggi di seluruh Sabah. Menteri Komunikasi dan Digital berkata pelaksanaan fasa seterusnya projek itu di Sabah akan melibatkan 636 kawasan. Pelbagai inisiatif di bawah pelan advokasi mengurangkan gula dirancang bagi memastikan mesej berkaitan gula disebar secara meluas. Menteri Kesihatan berkata pelan itu turut merangkumi kempen kurangkan gula dalam meningkatkan kesedaran rakyat. Pengambilan gula berlebihan boleh mengakibatkan pelbagai penyakit antaranya obesiti, diabetes dan karies gigi. Buku bertajuk Anwar Triumphs yang mengisahkan tentang perjuangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam politik Malaysia dilancarkan. Pelancaran buku setebal 195 buku surat itu disempurnakan sendiri Perdana Menteri. Buku Anwar Triumphs, The Essence of Malaysia's 10th Prime Minister Against All Odds, hasil penulisan peguam terkemuka Australia, Mark Trowell. Bertemakan akses untuk semua sambutan Hari Psikosiasis Sedunia tahun ini mendekatkan kepentingan memastikan setiap pesakit psoriatik mempunyai akses penjagaan dan sokongan yang berkesan. Sedangkan juga perlu ditingkatkan dalam kalangan masyarakat, KKM komited menyediakan pakej rawatan ubat biologik dengan peruntukan kerajaan serta tabung perubatan yang dapat manfaat bersakit. Menjelang sambutan Deepavali tahun ini, Minal FM mendekati pendengar setia di sekitar Kajang. Ia menerusi program Manasu Matum Indikatum dengan pengisian pelbagai aktiviti menarik. Uniknya kali ini adalah pengedaran manisan makanan tradisional India yang kurang manis kepada pengunjung yang hadir. Kadar tukaran ringgit Malaysia kepada dolar Amerika Syarikat tidak boleh dijadikan penanda aras tahap ekonomi negara ketika ini. Sebaliknya, prestasi ekonomi negara perlu dinilai daripada aspek pertumbuhan ekonomi tahun ini. Menurut Kementerian Kewangan, faktor kadar inflasi terkini negara yang telah turun juga menggambarkan ukuran sebenar ekonomi negara yang kukuh. Pasaran getah Malaysia dijangka bergerak dalam julat sempit, kecenderungan lebih kepada tren menaik minggu depan. Ini disebabkan situasi bekalan yang ketat. Pada asas mingguan, harga rujukan Lembaga Getah Malaysia untuk getah mutu Malaysia 20 meningkat 1.5 sen kepada 693.5 sen sekilogram.
220 juta ringgit terimaan deposit simpan SSPN disasarkan menerusi bulan menabung simpan SSPN BMS 2023. PTPTN optimis sasaran itu dapat dicapai sebagai manifestasi masyarakat Malaysia semakin celik kewangan untuk membuat tabungan demi masa hadapan. Berlangsung sepanjang bulan Oktober, BMS 2023 tampil berbeza dengan konsep jelajah melintasi 14 negeri. Perkhidmatan bas elektrik EV bus luar bandar pertama di Pulau Langkawi masih dalam tempoh percubaan selama 2 tahun. Ketua Jurutera Maralaine memberitahu penyediaan infrastruktur bagi perkhidmatan bas elektrik telah siap sepenuhnya November tahun lepas. Projek perkhidmatan EV bus diharap mampu menyokong agenda pembangunan wampan negara sekaligus menjayakan hasrat Langkawi rendah karbon menjelang 2035. Angka kematian rakyat Palestin kini meningkat melebihi 8,000 orang menurut Kementerian Kesihatan di Gaza. Sebahagian yang terkorban adalah kanak-kanak. Nyataan PBB menyebut lebih separuh daripada 2.4 juta penduduk Gaza kehilangan tempat tinggal selepas kediaman mereka dibedil tentera Zionis. Sementara itu, tentera Zionis meneruskan kekejaman melancarkan serangan bom berhampiran Hospital Al-Quds yang menjadi tempat berlindung ribuan pesakit. Tindakan itu sebagai usaha memaksa mereka mengosongkan hospital berkenaan. Israel sebelum ini mendakwa fasiliti berkenaan turut menjadi tempat berlindung pejuang Hamas. Pusat perubatan Al-Quds turut menempatkan pesakit ICU dan bayi yang dilahirkan pramatang. Israel berikrar akan menggunakan segala cara untuk menghalang pemasangan peranti satelit Starlink di Gaza. Menteri Komunikasinya mendakwa pemasangan satelit itu hanya akan memberi manfaat kepada pejuang Hamas. Elon Musk dikritik sepatutnya menyalurkan sokongan dan bantuan untuk pembebasan bayi, anak-anak dan warga emas yang diculik. Musk sebelum ini menawarkan perkhidmatan satelit Starlink untuk rakyat Palestin yang terputus hubungan dengan dunia luar akibat konflik Hamas-Israel. Penyerahan bantuan kemanusiaan di selatan Gaza akan diperluaskan. Perkara itu dikongsi jurucakap tentera Israel kepada media antarabangsa. Namun, tentera rejim Israel masih berahsia dan enggan meredahkan perincian lanjut mengenainya. Sejak konflik Israel-Palestin tercetus pada 7 Oktober lalu, sebanyak 87 lori dibenarkan masuki Gaza melalui pintu sempadan Rafah yang dikawal Mesir. Jumlah korban lombong arang batu di Kazakhstan meningkat kepada 42 orang manakala 4 lagi dilaporkan masih hilang. Menurut pihak berkuasa Kazakhstan, usaha mencari dan menyelamat 4 lagi pelombong diteruskan sehingga ke hari ini. Dilaporkan seramai 208 daripada 252 pekerja terselamat. Kebakaran ini disifatkan sebagai paling dahsyat dalam sejarah pasca Soviet Asia Tengah. Acapulco bergelut untuk pulih daripada taufan Otis berkategori 5 yang setakat ini telah meragut 43 nyawa. Kira-kira 36 orang mangsa lagi dilaporkan masih hilang. Jumlah kematian dijangka terus meningkat. Anggaran kerosakan akibat ribut berkenaan dianggarkan mencecah $15 bilion. Taufan itu dilaporkan telah merosakkan 200,000 buah rumah. Saudara, Kanta 7.44 pagi berakhir di sini dari sungai hingga ke segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia, medani tekad perpaduan penuhi harapan.